dia ke Kappadocia. It's my dream, not her. My dream, Mas. Wah, kamu gila. No. Kamu yang udah gila. Aku yang gila. Kamu yang udah gila, Mas. Kamu tahu pergi ke Kappadocia itu impian aku, Mas. You're too much. No, you're too much. Kamu udah gila sih. Kamu ngaco sih. Kamu yang udah gila. Kayak begini ngapain?